Lebih banyak pembaharuan dan projek pembangunan bagi manfaat rakyat di Kelantan akan dilaksanakan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata, walaupun negeri itu diperintah di bawah kepimpinan bukan Barisan Nasional, namun Kerajaan Persekutuan tetap memberi tumpuan bagi meningkatkan taraf hidup rakyat. Malah peruntukan disediakan pada rancangan Malaysia ke-11 berjumlah RM12.1 bilion kepada Kelantan juga merupakan dua kali ganda berbanding sebelumnya. Ini termasuklah peruntukan RM600 juta melibatkan aspek kesihatan di bawah Kementerian Kesihatan untuk Kelantan. Ambo tambah peruntukan untuk Kelantan. Ini rancangan Malaysia ke-8 3.37 bilion. Rancangan Malaysia ke-9 6.19 bilion untuk Kelantan. Rancangan Malaysia ke-10 5.36 bilion. Tapi zaman Ambo jadi Perdana Menteri, peruntukan untuk Kelantan 12.11 bilion. Datuk Seri Najib berkata demikian ketika berucap merasmikan projek pecah tanah pembangunan hospital di jajahan Bacok bernilai RM140 juta yang juga merupakan hospital pertama di jajahan berkenaan. Ia sekaligus menjadikan setiap jajahan di Kelantan mempunyai sekurang-kurangnya sebuah hospital awam. Beliau kemudiannya turut menyempurnakan gimmick pelancaran disaksikan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad dan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramanian.